tuh. Oke, kita blend. Speech. Ini blend 15 saat speed 10. Okey. Lepas tu okey, ni kita letak rempah semua, minyak ni nak menumis. Okey, tutup. Lepas tu kita letak ni ke atas. Okey, kita set 15 minit. 120 suhu, speed 2. Okay, ni dia tengah menumis ya. Okey, bila dah letak semua ayam, santan, gula melaka, terus nak start menggulung. Okey, tutup. Okey, kita set 20 minit. Kita guna Waroma. Okey, ni paling penting. Ini menunjukkan mata blend. Nanti ayam tu akan hancur kan. So kita guna reverse. Speed. Reverse.